Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat kembali ke YouTube saya. Okay, hari ni I nak buat vlog sebab I nak gunting rambut adik I, Afif. Ini first time I buat sebab sebelum ni my mom je buat gunting kat rumah. Dia boleh bawa gunting dekat kedai. Tapi apa nama tu, sebab macam kan dia geli-geli macam ni kan. So and then like dia kalau gunting, kita suka gunting botak kan je sebab senang. Sebab rambut tu dia macam tak jaga sangat kan. And then nak mandi dia tak pandai lagi, nak mandi sampai ke rambut. I mean like dia tak pandai nak gosok-gosok sabun lagi. So macam kita nak senang, kita just botakkan dia. Tapi dia suka. Oh by the way, tengok lah dia kau pakai apa. Yeah, tripod ya, aku dah bawa. Saya siap dah macam ni lah, takut betul. Okay, so I macam ni lah sekarang. Hai macam ni. Ha, hai. So hari ni gigih kau pegang tripod. Kita letak sini, kita bebel jap. Ha, cool gila. Okay, so hari ni I nak potong rambut adik I. Saja nak buat vlog sebab macam saja je sebab nak simpan kenangan kan. First time I nak gunting. Sebelum ni my mom je sebab dia botak kan. Sedih geli-geli-geli macam tu kan. Comel je. Dia suka rambut dia botak sebab rambut dia macam bila tumbuh kan dia jadi afro. Tak tahulah pasal dia cerita orang dia jadi afro. Macam tu rambut dia. Tak tahulah kenapa tiba-tiba. So hari ni I nak potong rambut dia. So marilah kita potong rambut dia. Excited! Mana dia? Okay, jom. Afif! Oh, mana-mana yang tak tahu ke apa adik ayang Afif ni, dia special. So dia sangat special untuk saya. Afif? Oh, Afif. Jom potong rambut. Poting kau. Potong rambut, jom. Okay, so kita dah pegang dia punya ni. Nampak ni. Haha, Afif. Bila sini. Okay, ready, Afif, ready, Afif, ready tak? Kau cita yakin je. Tak nampak orang lah. Saya kena duduk. Kena rela. Aduh, kita potong, cepat potong. Mana tepi lah, Emma? Mana lah, Emma? Mana-mana, okey. Afif cuba pegang. Eh, jangan potong sendiri. Eh, kau ajar. Cepat-cepat, diam. Kenapa dia tunduk? Jangan tunduk. Eka. Seronoknya. Afif lah. Afif geli ke, Afif? Tepi. Ya Allah, habis lah. Dia geli, dia geli. Haa, kau? Dah, botak. Eh, kau ajar. Terambut kau. Dia geli, dia geli. Masa ni lah aku tengok kedai kat sini. Okay, so hari ni kita potong rambut Afif. Tak rambut Afif sebelah tu. Afif! Afif potong rambut dah. Dia nak botakkan dia sebab dia bisa rambut dia dah macam ni. Style lah Afif macam ni. Biar je lah macam ni. Tunduk. Tunduk Afif. Tunduk kebok. Hoi. Digeli. Afif tak boleh buat style sebab dia tak boleh duduk diam. Rambut dia kreatif-kreatif, susah nak buat style. Macam buah kelapa tengok dah. Jangan pegang mata. Afif okey, Afif? Jangan tepi tangan. Ih, rambut Afif tau. Tengok sebelah. Ih, macam abuk kipas. Ah, apa? Tu punya impak kau punya rambut. Jauh sikit. Okey je. Kan, tak payah. Dah okey tak, Ma? Okey. Okey. Afif tak tepi. Haa, dah botak. Yow. Jom kita ambil gambar. Cepat. Comelnya. Jangan pegang rambut lu. Haa, macam ni lah. Haa. Kau ajar. Oi. Afif dah botak. Dah hands. Aduh. Tok ni. Rambut Afif. Okay, dah pergi mandi. Okay.
Okay, so sekarang Afif dah dalam di tengah mandi. Tutup rambut dia. Eh, bunyi pula. Ya Allah. Eh, kucing. Itu tu kucing. Kelvin. Kelvin. Tutup rambut dia. So, I nak pergi sapu sampah kejap. Eh, sapu sampah. Sapu rambut. Lepas tu kita tengok Afif tengah mandi. Bukan tengok Afif mandilah, tengok lepas Afif mandi. Mama gelap wajah. Okay, so I nak kena sapu pula rambut dia. Ya ampun. Bluh. Bergaya. Now back to me if you want to see some wet. Tapi lah aku nak sapu lah ya Robby. Kau as. Ih, gerak buku. Pengacau orang je kerja ni. Hah? Hah? Baby. Baby gemuk. Kau ni jangan kacau lah. Hah? Jangan kacau. Apa? Apa? Nak kacau orang. Ha, kacau lagi ha. Perlu mandi. Ya. Mana rambut? Mana rambut? Tak ada rambut dah. Dah botak. Apa? Ni pakai baju kan kita lagi jalan. Afif mana rambut? Mana rambut? Okay, so kita nak siapkan Afif. Sebab Afif dah siap sini pakai baju. Ya. Yo, jom. Apa? Dah botak. Kita nak keluar. Ya. Sikit. Apa? Okay. Okay, ni cepat. Sikit, lepas sikit. Sikit. Buat. Minyak angin nak? Apa? Nak hujan? Jom minyak angin sikit satu. Yo. Ada apa? Mana apa tak hujan lagi? Dah panas lah. Sini cepat. Tak panas. Ya, wangi sangat. Apa? Jangan usik. Sini depan kamera siap panas dulu tu. Tu. Hey, dah siap. Okay, Afif dah botak. Okay dah. Pergi jaga lu angkat barang. Okay guys, thank you for watching. So itu sajalah I punya vlog yang I lah baring. Sampai di situ sajalah vlog I gunting rambut Afif. Ya, yeah? Dan siap kita nak bersiap dah ni. Kita nak pergi celebrate birthday my mom sekejap. So marilah kita pergi. Jom. Thank you guys for watching. Bye. Thank you for watching guys, and jangan lupa subscribe. Okay, kalau nak tengok video-video yang lain, korang boleh klik je dekat atas. So, okay, bye bye.